Assalamualaikum. Okey, nombor satu selesaikan. Tambah 18 kilogram. Tolak 6,940 gram. Sama dengan? Sama dengan gram. Okey, tengok sini 23 kilogram tambah dengan 18 kilo gram. Tengok sini tu. Belah 1 41 kilo gram. Okey. 41 kilogram. Lepas tu dia kata balok dengan 6,940 gram. Okey, jadi yang ni jadi masalah. Kalau awak tidak tukar, jadi kita kena tukar dia. 1 kilogram bersamaan 1,000 gram. Okey, jadi yang ni kita senang, kita tukar kepada gram. Okey, jadi awak darab dengan 1,000. 41 darab 1,000. Okey, berapa sifar ni? 3. Jadi 1, 2, 3. Okey, jadi awak letak ni. Dalam letak-letak ni awak letak. Jadi jawapannya 41,000 rand. Okey, barulah awak boleh tolong. Barulah awak boleh tolong. Okey, 41,000 rand tolong dengan 6,940 gram. Tengok sini. Okey. Satu ni jadi sifar, yang ni 9, yang ni 9, yang ni 10. Yang ni 10 lah. Yang ni tak perlu. Tak perlu potong. Okey, yang ni sifar. 10 tolak 4, 6. 9 tolak 9, si? 4. Okey. Lepas tu, 4 ni 3, 10. 10. 10 tolak 6, 4. 3. Jadi, 34,060 ke? Okey, B. Cuba tengok begini. Sembilan ribu sepuluh gram. Tolak 700 gram. Tolak tambah 5 kg. Tak cakap lah. Tu guna buat lagi depan ni. Oh, biar mak ayah orang tengok tu. Orang ajar orang cakap. Sembang. Lepas tu buat tak mahal. Okey, jadi 9,010 gram tolak dengan 720 gram. Okey, tengok. Yang ni sifar gram. Satu tolak dua berapa?
Balik. Jadi kita kena pinjam. Sini 8, sini 11. Dan sini 11. 11. 11 tolak 2, semi? 6. 9 tolak 7 tu? 2. 8. Okey. Sekarang ni, 8,290 gram tambah 5 kilogram. Jadi kita tukar dulu gram ini kepada kilo. Jawapannya tak nak tukar apa? Kilogram? Gram? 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 Nak dua? Okey, tak apalah. Kita tukar dulu kepada kilogram. 1 kilogram bersamaan dengan 1,000 gram. Kalau nak kilogram kepada gram, awak kena dah darat. Tapi daripada gram kepada kilogram, awak kena bahagi. Bahagi, jadi kena bahagi sini. Okey. Tengok. Berapa sifar ni? Tiga. Okey, jadi 1, 2, 3. Awak pun buat. Kilogram. Gram. 8 kilogram ni. 8 kan? Kilogram 290 ke? Gram. Sebelum titik perpuluhan 9 kilogram. Selepas titik perpuluhan ialah gram. Faham kan? Lepas tu awak tambah dengan 5 kilogram. Jadi sifar 9,2 13 kilogram 290 ke gram. Jadi jawapannya ialah 13 kilogram 290 gram. Faham kan? Okey, tengok CD. CD 8 kg. Okey, tengok nombor huruf C. Okey, C 8 kg. Ha? Berapa? 8 kg. Atas senyap tu je. 8 kilogram 5 gram. Tambah 3 kilogram. Patut? Anak 130 gram. 70 gram. Lepas tu? Tolak 2,490 gram. Kilogram, gram. 8 kilogram 5 gram. Tambah 3 kilogram 670 gram tu. Jadi tambah 975 gram. Okey. Lepas tu dia nak dalam bentuk gram. Jadi awak buat gini. Sebelah ni mungkin darat dengan 1,000. Okey, Azam. Relax dulu. Yang ni berapa sifar? 3. Okey, jadi awak gerak 3. 1, 2, 3. Okey, jadi sebelah ni 1,000. Sebab yang ni lekuk-lekuk ni awak boleh letak sifar. Okey, jadi sebelah 1,000 gram awak tambah dengan 675 gram. Jadi 9,675
Grand tolak dengan berapa? Ni. Awak tolak dengan ni. 2,490 grand. Tolak dengan ni. 5 8 1. Ha ni bincang ah. 11 12 9. Jadi 9,185 grand. Jadi jawapannya ialah 9,185 grand. Okey, ni C. Okey, lepas tu tengok D. Tengok D. Soalannya D. 825 gram. Tambah. Tambah 13 kilogram. 825 berapa? 825 gram. Okey, tambah. Tambah 13 gram. 13? Kilogram. Kilogram. 718 gram. 718 gram. Tolak 4,960 gram. 4,960 gram. Sama dengan? KG. Ha, KG ya ni? Ada lagi? Kilogram. Sama dengan? Ha. Kilogram? Gram. Gram? Ha. Okey. Tengok eh. Ha, ni pun sama tau. Awak buat ni, T ni. Kilogram gram 825 gram tambah 13 kilogram 718 gram tambah dulu. Tambah dulu 5, 8, 13, 1, 4, 5 ber. Dah, yang ni 3 ber. Dah, yang ni tambah eh. Okey. Sudah dapat ni. Dia kata tolak dengan 4,960 ke? Rang, betul? Apa ni? Apa? 13. Ni. Tolak dengan 4,960 loh. Okey, jadi haa ni masalah ni. Kalau awak tolak dengan 4,960 gram, boleh tak eh? Tolak eh? Boleh. Boleh tau? 1,000 nak tolak 4,000. Boleh tau? Boleh. Haa? Boleh. Boleh? Boleh. Pihak tu? Haa? Enggak umum. Pakai bahagian apa sebut? Akhirnya banyak kau mana? Pihak cek buat juga 1,000 atau 4,000 boleh? Boleh. Biar tu. Okey. Yang ni? Tengok sini. 4,000. Jadi awak tolak dengan nak tolak ni. Kalau tu awak punya buat gini. Awak kau tolak leh.
Awak tolak satu, awak tambah sini 1,000. Tambah sini 1 ni 1,000. Jadi sini 12. Sini jadi 2,543 gram. Buat sini 2,543. Okey, tolak lagi satu. Sebab nak jadi, nak tolak 4,000 eh. Tolak satu lagi okay. Jadi sebelah. Ini tambah 1,000. Tambah 1,000. 3, 4, 5, 5. Okey, lepas tu tolak lagi satu. Tambah 1,000 lagi. 4,543 10 kilogram. 4,543. Boleh lagi 4,543 tolak 4,960. Boleh lah. Ha? Okey, dah boleh lagi. Buat sini dulu. Kilogram. Gram. Kita sambung eh. Sambung ni. 10 kilogram. 4,543 gram tau. Tolak lagi dengan 1. Jadi sini kena tambah lagi 1. Jadi 5,443 gram. 9 kilo gram. Okey. Ah, ni tanda 3, 4, 5 sini. Ya, nombor belakang tak berubah. Nombor depan tengok eh. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 pula. 543 gram. Tetap sah. Okey, lepas tu barulah awak boleh tolak dengan 4,960 gram. 3. 14 tolak 9 lah. 4 14 tolak 9 li. 1 semi. Tapi jadi jawapannya ialah 9 kilogram. 9 kilogram 583 gram. 583 gram. Okey, boleh? Okey. Soalan D ni, soalan D ni bagi orang yang pandai, dia dah ayat tolak satu-satu-satu gini. Dia nampak dah. Dia tolak dah dengan 5. Kalau awak ni 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh. Jadi dia tolak dah dengan 13 ni tolak 4 lalu. 13 ni tolak 4 kilo dan 4 kilogram. Jadi darat dengan 1,000 ni jadi 4,000. 4,000 campur dengan 1,000 ni apa? Ni. Campur dengan 1,543 ni. Kalau orang pandai lah. Orang pandai dia tak buat lah satu. Tolak 1,000, tolak 1,000, tolak 1,000, tolak 1,000. Dia tolak lalu dia ngepak. Dia tolak lalu ngepak. Jadi sini jadi 4,000. 4,000 tambah 5,000. Bila dapat 5,500 barulah dia tolak dengan 4,900. Kalau pandai lah.
Kita tengok E. Mari kacau orang. Nyakit you buat orang. Okey, tengok F. Mari sekolah jangan kacau orang. Okey, 3 kilogram 50 gram tolak dengan 265 gram tambah 1 kilogram 700 gram sama dengan gram. Pada nak gram je. Okey, tengok sini. Yang ni awak boleh tukar lalu. Tukar lalu berapa? 3 kilogram darat dengan 1,000. Darat dengan 1,000. Jadi 3,000 gram tambah dengan 50 gram tolak dengan 265 gram. Okey. Lepas tu lagi pula tambah 1 kilogram ni darat lalu dengan tak? Darat lalu dengan 1,000. Jadi 1,000 ke? Gram. Tambah 700 gram. Haa. Wa'am. 3,000.
gram. Tambah 50 gram. Sifar 5. Sifar 5. 3. Okey, 3,050 gram. Tolak dengan 265 gram. 40, 55. Yang ni 2, yang ni 9. Yang ni 14, 14 tolak 6 lah. 4, 9 tolak 2, 7, 2. Okey. Sudah ni 2,785 gram. Awak tambah dengan 1,000 gram. Jadi 3,785 gram. Tambah pula dengan 700 gram. 5, 8, 14, 1, 4. Okey, jadi dapatnya ialah 4,485 gram. Lepas tu, soalan nombor 2. Tolakkan 18 kilogram 565 gram daripada hasil tambah 72 kilogram 300 kilogram dan 80 gram. Tolakkan daripada hasil tambah 72 kilogram 300 kilogram dan 80 gram. Maknanya 72 kilogram 300 kilogram tu awak tambah dengan 80 gram. Lepas tu baru awak tolak dengan 18 kilogram 565 gram. Boleh tak? Boleh. Ha. Senang je. 72 kilogram tu 310 gram tu awak tambah dengan 80 gram. Jadi berapa? 72 kilogram 390 gram. Awak tolak dengan 18 kilogram 565 gram. Gitu je. Baik eh? Ya. Boleh buat lah tu. Buat